Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pelajar cikgu pada hari ini? Semoga semuanya dalam keadaan yang sihat. Hari ini ada perkongsian mesra daripada Cikgu Zeti. Hari ini kita akan sambung pelajaran kita yang lalu, iaitu perkara muamalat darjat 6, pelajaran 1 yang bertajuk Al-Mukhabarah dan Al-Muzara'ah. Adakah pelajar-pelajar masih ingat apakah yang dimaksudkan dengan Al-Mukhabarah dan Al-Muzara'ah? Baiklah, setelah cikgu terangkan mengenai Al-Mukhabarah dan Al-Muzara'ah dalam pelajaran yang lalu, hari ini cikgu akan terangkan contoh kedua-dua perkara tersebut. Contoh yang pertama ialah pemilik tanah menyuruh orang lain menanam pokok kelapa sawit di tanahnya tanpa upah dan hasilnya dibahagi dua. Jika benih dikeluarkan oleh pemilik tanah, dinamakan muzara'ah, dan jika benih dikeluarkan oleh pengusaha, dinamakan mukhabarah. Contoh yang kedua bagi al-mukhabarah dan muzara'ah ialah pemilik lembu menyuruh orang lain menternak lembu miliknya tanpa upah. Apabila lahir anak lembu yang pertama, maka akan jadi milik penternak. Apabila lahir anak lembu yang kedua, maka akan jadi milik pemilik lembu. Setelah melihat kepada contoh-contoh yang cikgu telah berikan, cuba pelajar-pelajar lihat mengapakah kedua-dua sistem muamalah tersebut dihukumkan tidak sah? Yang pertama kerana larangan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta dalil-dalil daripada hadis baginda. Yang kedua ialah kerana ada pihak yang dizalimi kerana hasil tanaman atau ternakan tidak dapat dipastikan sedangkan tenaga atau modal sudah dikeluarkan. Namun begitu, terdapat cara supaya Al-Mukhabarah dan Al-Muzara'ah diharuskan. Contohnya ialah seperti pemilik tanah menyewakan tanahnya dengan kadar nilai yang tertentu seperti ringgit Malaysia 100 sebulan untuk diusahakan, atau pemilik lembu mengupah orang lain menternak lembunya dengan bayaran upah tertentu seperti ringgit Malaysia 50 sebulan. Baiklah, kita lihat kepada pengajaran yang diperolehi daripada perkara mukhabarah dan juga muzara'ah. Yang pertama, Islam mengajar umatnya untuk bermuamalah secara benar dan adil. Yang kedua, dapat mengelakkan dari berlaku kezaliman sesama insan ketika bermuamalah. Dan yang ketiga, Islam menggalakkan sifat tolong-menolong dalam menjalani aktiviti seharian. Baiklah pelajar, semoga anda faham dengan penerangan cikgu pada hari ini, dan cikgu minta beberapa soalan di bawah ini untuk anda semua menjawabnya. Yang pertama, apakah arti Al-Mukhabarah dan Al-Muzara'ah? Yang kedua, mengapakah Al-Mukhabarah dan Al-Muzara'ah dihukumkan tidak sah? Dan yang ketiga, tuliskan dua pengajaran yang diperolehi daripada jenis muamalah yang anda pelajari hari ini. Baiklah, itu saja untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu ucapkan selamat menuntut ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.